الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي تيكي إف إم. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya Allah. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat mendengar dengan teliti perkataan-perkataan yang akan digunakan sebentar lagi, kemudian mengulang-ulang sebut, iaitu sebutan dengan betul. Kemahiran yang akan ditekankan untuk sesi ini ialah kemahiran mendengar dan menyebut perkataan tersebut dengan betul, di samping kita memahami maknanya. Perkataan yang kita akan guna pada hari ini ialah daripada perbuatan yang telah berlaku, iaitu fi'il madhi. Perkataan tersebut ialah takallama. Takallama maknanya dia telah bercakap. Perkataan takallama akan berubah hujungnya, takallamtu, memberi makna saya telah bercakap. Ana takallamtu, saya telah bercakap. Kemudian perkataan takallama akan bertukar kepada takallamta, maknanya awak lelaki telah bercakap. Anta takallamta, maknanya awak lelaki telah bercakap. Kemudian perkataan ini akan bertukar kepada takallamti. Takallamti maknanya awak perempuan telah bercakap. Anti takallamti, awak perempuan telah bercakap. Saya akan gunakan perkataan ketiga-tiga perkataan ini, iaitu takallamtu, saya telah bercakap, takallamta, awak lelaki telah bercakap, takallamti, awak perempuan telah bercakap. Saya akan menggunakan dengan soalan saya yang pertama, iaitu ma'a man. Ma'a man, ma makna ma'a man ya Kamal? Ma'a man, bersama siapakah? Bersama siapakah? Ma'a man takallamta, ma makna takallamta ya Kamal? Takallamta, engkau telah bercakap. Qabla qalil, ma makna qabla qalil? Qabla qalil, sebentar tadi. Naam, qabla qalil, sebentar tadi. Saya akan bertanya kepada Kamal. Ya Kamal, ma'a man takallamta qabla qalil? Takallamtu ma'a al-muallim. Ma makna al-muallim? Al-muallim, guru lelaki. Naam. Marratan ukhra, ya Kamal, ma'a man takallamta qabla qalil? Takallamtu ma'a al-muallim. Ya Yusra, ma'a man takallamti? Bila saya tanya Yusra, kita tukar perkataan jadi takallamti di hujungnya. Anti takallamti. Ya Yusra, ma'a man takallamti qabla qalil? Ma makna qabla qalil ya Yusra? Sebentar tadi. As'aluki ya Yusra, ma'a man takallamti qabla qalil? Takallamtu ma'a at-tabibah. Ma makna takallamtu? Saya telah bercakap. Ma'a? Bersama. At-tabibah.
الطبيبه. دكتور برمبوين. نعم يا يسرى، اسالك مع من تكلمت قبل قليل؟ تكلمت مع الطبيبه. الطبيبه، ما معنى الطبيبه مره اخرى؟ دكتور برمبوين. دكتور برمبوين. Kemudian saya akan menggunakan perkataan an ma. An ma, ma ma'nahu ya Kamal? An, an tentang. Ma, ma apakah? Ha, tentang apakah. An takallamta, ma ma'na takallamta ya Kamal? Takallamta, engkau telah bercakap. Ma'al mu'allim, ma ma'nahu? Bersama guru lelaki. Iku. Naam. Amma takallamta ma'al mu'allim ya Kamal? Takallamtu ma'a al-mu'allim an al-qadaya al-mu'asira. Ma ma'na an? An tentang. Al-qadaya? Isu. Isu, isu. Jama' eh? القضايا المعاصرة، ما معنى المعاصرة؟ المعاصرة سماسة. سماسة. أسألك مرة أخرى يا كمال، عما تكلمت مع المعلم؟ تكلمت مع المعلم عن القضايا المعاصرة. وأنت يا يوسف، عما تكلمت مع الطبيبة؟ تكلمت مع الطبيبة عن صحتي. ما معنى صحتي؟ كسهتن سير. ترجمي يا يسرى، ما معنى تكلمت؟ سير telah bercakap مع الطبيبة bersama doktor عن صحتي tentang kesihatan saya. أسألك مرة أخرى يا يسرى، عما تكلمت مع الطبيبة؟ تكلمت مع الطبيبة عن صحتي. جيدة. Kemudian saya akan menggunakan soalan كم مرة. كم تن، ما معناه يا كمان؟ Berapa kalikah. تكلمت، ما معنى تكلمت مرة أخرى؟ Engkau telah bercakap. As'aluka ya Kamal, kam marratan takallamta ma'al mu'allim qabla hadha? Ma mana qabla hadha? Qabla hadha, sebelum ini. Sebelum ini, qabla hadha. As'aluka ya Kamal, kam marratan takallamta ma'al mu'allim qabla hadha? Takallamtu معه مرة واحدة فقط. ما معنى مرة واحدة؟ سكالي سهجة. سكالي فقط؟ فقط سهجة. سهجة. مرة أخرى، كم مرة تكلمت مع المعلم قبل هذا يا كمال؟ تكلمت معه مرة واحدة فقط. يا يسرى، كم مرة تكلمت مع الطبيبة قبل هذا؟ تكلمت معها مرات كثيرة. ما معنى معها؟ بسمنه. مرات كثيرة. banyak kali. banyak kali. أسألك مرة أخرى يا يسرى، كم مرة تكلمت مع الطبيبة قبل هذا؟ تكلمت معها مرات كثيرة. بارك الله فيكم، بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب البسارة. جملة.